kiraan. Sama-sama kita kira. Satu, dua, tiga. Itu dah tanda tangan. Kita berikan tepukan kepada Yang Amat Berhormat. Hadirin yang dihormati sekalian, bersempena dengan sambutan 60 tahun Balai Seni Negara, turut dikeluarkan ialah stamp edisi khas karya koleksi negara terdiri daripada karya. Saya harap rakyat Malaysia akan menghargai kecapaian Balai Seni Negara. Kita tahu bahawa ramai dari mereka terkenal di dunia antarabangsa. Baru-baru ini saya ingat Latif Muhyiddin mempamerkan lukisannya di Pompidou Center di Paris. Itu adalah satu kejayaan yang membuktikan bahawa kita tidak tinggal ke belakang. Saya mengaku bahawa saya kurang faham modern art. Saya kadang-kadang tak tahu yang mana di atas, yang mana di bawah. Tetapi walau bagaimanapun, ternampak begitu cantik. So, I hope people will buy the paintings here so as to help the artists. But at the same time, they are helping themselves because the painting that they have will acquire greater value over time. Dengan harapan bahawa kita akan rayakan ulang tahun yang ke-120. Tak lama lagi, cuma 60 tahun lagi saja. Saya dengan sukacitanya meresmikan perayaan celebration 60 tahun Balai Seni Negara. Sekian.